Bismillahirrahmanirrahim. Muslimin dan muslimat yang dikasihi Allah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, Nabiina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, selamat kita bertemu kembali dalam siri penghayatan kita pada Qisasul Anbiya, kisah para Nabi dan Rasul, yang kita masih lagi menghayati, menyelongkar untuk kita jadikan pedoman dan penghayatan dalam kehidupan kita yang singkat ini berkenaan dengan kisah Nabi Allah Adam alaihi salam, ayah kita bersama. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, dalam siaran yang lalu, walhamdulillah, telah pun sama-sama kita ambil sebahagian daripada pengajaran di balik kisah di mana Allah Subhanahu wa taala setelah menciptakan Nabi Adam, setelah mengajarkan nama-nama tiap-tiap sesuatu, ilmu yang dicurahkan kepada Nabi Allah Adam, Allah perintahkan kepada para malaikat untuk sujud kepada Adam sebagai memberikan tanda penghormatan atas kurniaan ilmu yang Allah Subhanahu wa taala berikan. Semua para malaikat sujud mematuhi perintah Allah kecuali iblis. Dan Allah bertanya apa yang membuatkan iblis itu tidak melaksanakan perintah Allah. Itulah bandingan yang ia buat, yang iblis ini mengatakan, aku lebih baik dari Adam. Adam engkau ciptakan dari tanah, sedangkan aku engkau ciptakan dari api. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, sebelum kita menjangkau ke kisah seterusnya, ataupun boleh dikatakan ibarat chapter yang seterusnya, di mana Allah Subhanahu wa taala menghukum iblis atas keingkarannya ini, izinkan saya mengajak para jamaah sedikit lagi kita mengambil iktibar di balik kisah yang lalu ini, iaitu iblis tidak mau sujud kepada Adam sedangkan itu merupakan perintah daripada Allah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, bila kita renung kembali kisah penciptaan Nabi Allah Adam alaihi salam seperti mana yang telah diwartakan dalam beberapa siaran yang lalu, Allah Subhanahu wa taala menceritakan perintah Allah kepada para malaikat untuk sujud kepada Adam, semuanya sujud kecuali iblis. Allah khabarkan, Allah firmankan di beberapa tempat, di beberapa surah, kadang dalam bentuk yang terperinci, kadang secara sepotong atau dua ayat. Kita fikir balik, mesti ada iktibar, pengajaran yang penting yang Allah Subhanahu wa taala ingin sematkan di balik kisah tersebut, akhirnya untuk menjadi pengajaran buat kita, terutamanya insan-insan yang mengharapkan belas ihsan Allah, insan-insan yang tak jemu-jemu menatap firman-firman Allah, membaca Al-Quranil Karim ini. Pasti ada pengajaran yang penting untuk kita hayatinya bersama. Kita kembali kepada apa yang difirmankan Allah Subhanahu wa taala sebelum ini, iaitu pada perintah Allah Subhanahu wa taala, umpamanya yang lepas kita telah pun menghayati sedikit ayat 73, intipati ayat 73 hingga 78 surah Sad, di mana iblis ini enggan sujud bila mana Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepadanya untuk sujud kepada Nabi Allah Adam. Dalam surah Al-Baqarah sendiri,
di mana Allah Subhanahu wa taala menyatakan aba wastakbara. Dia itu enggan dan dia itu menyombong diri. Bersikap sombong. Itu telah pun sama-sama kita hayatinya dalam siaran yang lalu. Kita renungi kembali jamaah yang dirahmati Allah. Sifat angkuh atau sombong tidak datang begitu saja. Apatah lagi kalau sombong dan angkuh ini diperkatakan, ditunjuk-tunjukkan, dinampakkan. Itu dah riak namanya. Tapi sebelum riak, bahkan sebelum sifat sombong ini muncul, ada sifat malah penyakit yang bahaya yang telah ada pada setiap makhluk Allah Subhanahu wa taala. Yang ingin kita perkatakan di sini adalah iblis, yang ingin kita ambil iktibar adalah kerana kita ini makhluk Allah yang bernama manusia. Yang harus, yang juga berpotensi memiliki sifat bahkan mewarisi penyakit tersebut daripada syaitan dan iblis. Jamaah yang dirahmati Allah, sifat yang kita maksudkan sebelum adanya sombong dan angkuh, takbur, sifat tersebut adalah sifat ujub. Penyakit ujub ini bahaya. Ujub ini secara ringkasnya adalah penyakit yang terbit daripada hati dan perasaan kita, yang kadang-kadang menguasai minda kita sampai kepada peringkat boleh menguasai minda kita. Ujub, rasa kagum terhadap diri sendiri. Rasa aku ini lebih daripada orang lain. Ini secara umum penyakit ujub. Jadi bila mana penyakit ujub ini ada, seseorang itu merasakan aku lebih baik daripada si fulan. Aku ada ni, dia tak ada tu. Aku ada ni, dia tak ada. Dan sebagainya. Aku boleh buat ini, dia tak boleh. Memang Allah ciptakan makhluk-makhluknya, termasuk manusia, tidak sama. Kekuatan, kebolehan, kelebihan dan sebagainya. Hatta rezeki pun Allah tidak kurniakan sama rata. Tapi Allah ini maha adil. Jika seseorang itu mempunyai kelebihan daripada satu segi, dia pasti mempunyai kelemahan daripada segi yang lain. Yang mana kelemahan dia ini ada orang lain pula punya kelebihan. Jadi jamaah yang dirahmati Allah, berbalik kepada ujub ini tadi, iblis merasakan yang itulah alasan yang dia berikan. Aku lebih baik daripada Adam. Ini daripada ujub dia ni. Sebab itu sampai dia bersikap sombong, tak nak laksanakan perintah Allah bila Allah perintahkan dia sujud. Jadi manusia ini, sekiranya lah kalau kita lihat kepada diri kita sendiri, bila sifat ujub ini dah menyelinap masuk ataupun memang ada dalam diri kita, jiwa kita, hati kita, perasaan kita, yang kita ini lebih baik daripada orang lain. So, dengan sendirinya, sikap untuk membantu orang lain yang tidak mempunyai kelebihan yang kita ada akan hilang begitu saja. Sikap tolong-menolong, bantu-membantu dengan sendirinya akan terkubur apabila sifat ujub ini ada. Dengan sendirinya akan muncul penyakit yang lain. Ini bahaya juga ni. Iaitu apa dia? Penyakit mementingkan diri sendiri.
Sebab tu, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, Islam ajarkan kepada kita. Nabi SAW tunjukkan kepada kita betapa dalam hidup ini kita perlu ada sifat tolong-menolong, bantu-membantu antara sesama kita. Datangnya kefarduan zakat. Contohnya, zakat diwajibkan bagi orang yang punya kelebihan. Bila ia punya kelebihan, ia akan memberikan bantuan itu, keluarkan zakat itu kepada orang yang memerlukan. Kita perhatikan, adanya sedekah, adanya infak dan sebagainya. Inilah dia. Agar tidak terbit rasa ujub yang akhirnya mengakibatkan kepada sombong. Dan ini sekaligus membuktikan, menunjukkan kepada kita, memberi pedoman dan panduan kepada kita, insya-Allah, bahawa untuk menahan diri dari memiliki sifat ujub ini, jamaah yang dirahmati Allah, pertama sekali, tidak boleh tidak kita sedar kedudukan kita sebenarnya adalah hamba kepada Allah. Kita sebelum menjadi seorang yang berpangkat, yang berpendapatan tinggi, orang yang dihormati, orang yang digelarkan sebagai, ataupun orang kalau panggil dia tuan, encik. Kalau di negeri-negeri seberang, jiran-jiran kita ni, orang panggil bapa, orang panggil datuk, panggil Tan Sri dan sebagainya. Ataupun kita memegang suatu jawatan dalam sebuah syarikat umpamanya, lalu kita dipanggil sebagai pengurus besar umpamanya, pengarah eksekutif umpamanya, whatever lah. Itu contoh saja. Kita sebelum jadi itu semua, sebelum kita dipanggil, paling tidak pun ayah kepada fulan, anak kepada fulan, kawan kepada fulan, anak murid kepada fulan, guru kepada fulan dan sebagainya. Kita lebih awal lagi adalah hamba kepada Allah. Ini yang perlu kita sedari. Betapa kita ini adalah hamba kepada Allah. Kalau kita sedari kita ini hamba kepada Allah, kalau dalam contoh, selalu contoh yang kita ambil, pinjam nama, macam siaran yang lalu pun nama ini kita pinjam. Ahmad, dia sedar dia ini hamba kepada Allah. Dia juga sedar dalam waktu yang sama Usop juga hamba kepada Allah. Dia sedar Usop ada kelebihan yang tak ada pada dia. Tak akan timbul hasad dan dengki. Dia akan berusaha untuk juga memiliki, umpamanya lah Usop ini ada kemahiran yang Ahmad tak ada. So Ahmad akan pertingkatkan diri, belajar dan sebagainya untuk mempunyai keupayaan, kebolehan, kelebihan seperti mana Usop ada, umpamanya. Tapi kalau akhirnya dia tidak capai seperti mana pencapaian yang dicapai oleh Usop, Ahmad akan sedar, akan insaf bahawa memang dalam perkara tersebut, dalam bidang itu Usop ada kelebihan, dia mungkin kurang. Tapi ini tidak membuatkan ia berputus asa. Malah dia bersyukur dengan apa yang ada. Kurniaan Allah Subhanahu Wa Taala yang lain yang mungkin yang dia tak nampak, dia tak sedar. Usop tak ada, tapi dia ada. Itu dia. Begitu juga kalau dia melihat kepada Ali. Contoh, pinjam nama. Ini nama-nama favourite ni. Ali, contoh. Dia akan melihat bahawa dia ada kelebihan yang Ali tak ada.
So, itu tidak membuatkan dia merasa ujub. Akhirnya merasa takbur, sombong. Tapi sebaliknya, dia bantu Ali. Kalaulah sesuatu ilmu tu Ali tak ada, tapi dia ada. Ali belum tahu, dia dah tahu. Maka dia akan share, akan bimbing kepada Ali ni untuk juga memiliki ilmu yang sama yang dia ada. Dan ilmu yang dimiliki oleh usuk pula atas mereka, so mereka tidak menjadi salah ataupun rendah diri. Tidak menjadi salah bagi mereka untuk merendah diri dengan mempelajarinya daripada usuk. Pengalaman-pengalaman usuk dan sebagainya. Jadi jemaah yang dirahmati Allah, ini yang diajarkan oleh Islam. Bukan sikap mementingkan diri. Yang berpunca daripada ujub, akhirnya tidak merasakan diri ini besar, diri ini boleh dan sebagainya. Kita sedar, kita ini adalah hamba kepada Allah. Hamba kepada Allah yang bersaudara dengan sesama kita. Setidak-tidaknya kita ini antara amat, dia merasakan bahawa dia dengan Ali, dia dengan Usop adalah saudara. Paling minimum adalah saudara seayah seibu. Bapa kita sama, ibu kita sama. Siapa dia? Nabi Allah Adam. Itu bapa kita. Bapa kita bersama. Kita tak pernah membuat pengakuan bapa kita adalah monyet. Tak akan ada pun. Kecuali orang-orang yang tertentu je lah kan. Sedangkan ibu kita juga sama. Hawa. Jadi jamaah dirahmati Allah. Ini kalau kita imbas balik. Allah mahukan agar kisah Nabi Allah Adam, yang mana dalam kisah ini Iblis melanggar perintah Allah, agar kita ini sedar. Kita jangan jadi macam Iblis. Sombong. Yang berpunca daripada sifat ujub. Yang sifat ujub ini sebenarnya dapat dihakis daripada diri kita. Apabila kita ini sentiasa bersifat rendah diri, tawaduk, sedar siapa kita ini. Kita hamba kepada Allah, kita saudara kepada sesama kita. Merasa rendah diri. Ini dapat dilakukan. Sebab itulah apa jua yang kita lakukan dengan penuh keinsafan. Jadi kalau kita suka bersikap membanding-bandingkan, itulah dia. Yang akhirnya macam Iblis itu mempunyai. Yang mana ia merasakan ia lebih baik dari Adam. Adam diciptakan dari tanah, sedangkan ia diciptakan dari api. Dengan keingkaran Iblis ini, jamaah dirahmati Allah, Allah menghukumnya. Allah menghukumnya. Sebenarnya hukuman Allah Subhanahu wa taala boleh saja pada ketika itu. Memang pun Iblis dilaknat oleh Allah. Boleh saja pada ketika itu Allah mencampakkan Iblis ni dalam neraka. Oh, neraka belum siap. Siapa kata? Neraka belum ada. Siapa kata? Neraka dah disediakan oleh Allah. Syurga dah disediakan oleh Allah. Boleh saja kalau Allah nak mencampakkan mencampakkan Iblis itu ke dalam neraka. Diseksa. Tapi jamaah dirahmati Allah, inilah yang perlu sama-sama kita sedar, kita insaf. Apa jua pun, ia berbalik kepada sifat rahmah, sayang dan kasihnya Allah kepada para makhluknya. Iblis buat kesilapan, tak nak sujud kepada Adam. Kemudian dia terus menyombong bila mana Allah bertanya kepadanya, apa yang menghalangmu daripada sujud kepada Adam ketika aku perintahkan?
Patutnya lah. Patutnya. Iblis ini insaf. Sedar. Minta maaf. Taubat. Ya. Dah buat salah. Sedar. Insaf. Kalau berbuat salah kepada orang lain, contoh je, minta maaf lah. Tak menjadi hina apa orang yang minta maaf. Orang yang dah melakukan satu dosa, wajarlah bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi iblis tidak. Tak punya perasaan insaf itu. Tak punya. Dia malah merasakan aku lawan balik. Aku tuntut hak aku. Kalau dia rasa dia berhak lah. Aku tuntut hak aku. Perlukah aku sujud pada Adam? Patut Adam yang sujud pada aku. Konon-konon je lah. Dia tuntut hak dia. Jadi jamaah yang dirahmati Allah. Kita bayangkan. Bila dah terlanjur, patah baliklah. Insaflah. Sedarlah. Taubatlah. Sebab Allah ini Tuhan Maha Pengasih. Iblis tidak bersifat demikian. Bahkan tidak bersikap demikian. Dia dahlah begitu, dia tentang balik. Maka Allah hukum dia. Namun hukuman Allah, di balik hukuman Allah ini terkandung sifat kasih sayang Allah. Allah berfirman, kataba ala nafsihi rahmah. Allah mewajibkan atas dirinya untuk bersifat pengasih, memiliki sifat sayang. Maknanya Allah masih sayang kepada iblis. Sebab itu, iblis ini, dia tidak, bukan sahaja tidak sedar, tidak bertaubat, tidak mau minta maaf. Allah hukum dia, tapi dia minta tempoh. Dia minta tempoh agar hukuman kepadanya ditangguhkan. Dia dipanjangkan usia dia. Dia diberikan keupayaan seperti mana yang dia ada untuk dia terus hidup dan tidak dihukum pada ketika itu. Jadi jamaah dirahmati Allah, seperti mana yang Allah firmankan dalam surah Al-Hijr, kalau kita rujuknya ayat 36 hingga 38, antaranya lah. Dia merayu agar hukuman kepadanya ditunda, ditangguhkan hingga ke hari kiamat. Maknanya dia percaya juga adanya hari kiamat, si iblis ni. Dan Allah perkenankan permintaan dia. Allah perkenankan permintaan dia. Itulah dia akhirnya menggunakan kesempatan untuk menggoda, menyesatkan anak cucu Nabi Allah Adam. Kita-kita inilah manusia. Ia berusaha akan menyesatkan dan dia yakin dia akan berjaya. Kau tidak akan mendapati kebanyakan mereka ini orang-orang yang bersyukur seperti mana yang Allah Subhanahu wa taala firmankan. Antaranya di surah Al-A'raf ayat 16, 17 dan ayat-ayat selepasnya. Jadi jamaah yang dirahmati Allah, ini dia iblis. Sedikit tambahan daripada apa yang kita hayatinya. Akhirnya kita dapati, kita insafi bahawa kita ini sebenarnya memiliki kelebihan. Ini kurniaan Allah yang perlu kita bersyukur. Dan kita juga punya kelemahan di mana kita perlu redha. Syukur dan redha ini perlu sentiasa bertahta di dalam jiwa kita. Kita ada kelebihan, kita bersyukur. Dan konsep syukur dalam Islam ini bukan hanya setakat Alhamdulillah, Alhamdulillah, ucapan-ucapan saja. Tapi kita manfaatkan kelebihan yang Allah ada, yang Allah berikan, yang ada pada kita ni. Kita manfaatkan. Caranya macam mana? Manfaatkan ini
Umpamanya lah, kalau ada kelebihan ilmu, kita kongsikan. Ada kelebihan harta, kita infakkan, zakatkan, sedekahkan. Ada kelebihan kekuatan, tolong orang. Dan sebagainya. Di balik itu, kita pasti ada kelemahan. Kadang-kadang satu benda yang orang lain fikir, kita tak terfikir. Contohnya, jadi akhirnya kita ini hamba Allah. Yang memiliki kelebihan, yang memiliki kekurangan, kelebihan yang perlu kita syukuri, kelemahan yang perlu kita rela. Kita terima, kita akur. Dan sebagainya. Bukan kita mengeluh apabila kita ini ada kelemahan. Jadi, ia akhirnya akan menghindarkan kita daripada sifat ujub. Yang boleh mengakibatkan kepada takbur, dan apabila dinampakkan dia akan menjadi riak. Itulah yang paling ditakuti. Jadi jamaah dirahmati Allah. InsyaAllah kita akan hayati lagi kisah seterusnya, bagaimana iblis ini yang ditangguhkan, ditunda hukuman ke atasnya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Si iblis ini yang telah bersumpah dia akan menyesatkan anak cucu keturunan Nabi Allah Adam AS, dan usahanya itu dia tak payah tunggu anak cucu Nabi Adam. Nabi Adam itu sendiri, Hawa itu sendiri, ia goda, ia cuba menyesatkan. Inilah yang dapat sama-sama kita hayatinya dalam siaran kali ini. Terima kasih di atas kesudian para jamaah bersama-sama. InsyaAllah kita bertemu dalam siaran yang akan datang. Biiznillah, dengan izin Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih di atas kesudian bersama.